Mira ese güey, compa. Bana dünyanın bir suara sok çok ne anlattı? Oy mu? Daha ne var sokma kuca? Hey bro, sokma çok değil. Ay, nasıl nokta ki nokta ne ama? May, kendin çok mu? Kikur ha. Hay, nasıl bu ama kral? Ya, o. Ne var ne? Marah sejuk mana sungra? Ni kura, tak siapa ni nak sung sing tu jauh amak rangko. Macam amak? Tak tu nak sung minggu. Hei, show ada. Siapa? Hari sabtu tu deh, ni pura kau nembakin kau ni cantik mung. Nembak cum, nak cuba kau nongana. Hari nang pura pura kau dah jok nik tengah cum. Oi ba, kau mana main kau berbeda. Ni kura, biar kau jok deh berbeda cum tu ni ni jauh. Ayo lah kau kerja ba. Agaknya manja, hari dah cum tu berbeda kaleruk. Aya, ungjek itu cantik pada be. Ada tinggal hari, ayuh biok sudah pernah cik foto kan hari nama hai. Hai. Hai, macam sila de. Hai, macam nama yang foto kan hari. Antara minyak, siapa sih kena nukti dengan kan? Minyak mana siapa hotel sih? Ayau, nang anak kamchok katu benda nukti, siapa yang ingin masuk nasi kade? Aau, apa sungguh jadi? Nang anak ukat cukup apa? Panganan naksir mana de? Ah, saya ni macam cukup ni baju depan, malik pada macam hari dom serangin lo. Hey, ayo kita ada sahaja ni berakik apa? Ongan pun dia. Hey, ongan dia sahaja ni mukjak pa. Ah, gasuk, gasuk, ya ni buaya sahaja ni mukjak pa ya. Rupanya ya ni buaya. Bah, yang korang dah tukar ya? Yang biar si pas gasuk naya. Ah, rupanya ni buaya gasuk. Ayo, apa bisa bang mukjak pa ni rakem? Ah, nak murpin nak korang kerja ade? Kerja ade, belum nak murpin nak mukjak pa ni lagi. Mereka rakam orang korang kuda. Tak sorang, aku ni main korang gelok. Biar aku macam tu pun pora dah lah ni agan apa? Aau, kerja saya kedai ni pa? Ayo nak ramai sahaja nak pelang aku kerja ada di depan sekarang ni kamu. Pa nak sunin nak pelang muda, sunin nak pelang muda setiap malam aku angkut dah sunin nak sunin deh pelang ni ni ruang kamu pa. Angam ayat kebab kamu, angam ayat kebab kamu ni angam ayat kebab kamu agak nak sunin macam siapa? Angkut nak pelang setiap malam ni pelang sunin nak pelang pun kamu pa agak sujuk. Nanti depan orang muda yang ibu angin sambat orang nape? Yang bukan depan orang ni sambat si. Asung kau makan sahaja ni rapingkan ba. Ba agak sujuk. Angah mai tak kau baham nak asung isi jah. Asung dah isu ni angkau tak please dia tu tak kena asung ni yang mu. Bebe nangah sahaja ni muka kapa. Mana asung ni deh pora dongga berang deh macam orang kanan manja. Bebe nangah selalu nak simang nak tega. Angkau nak simang deh umpija cinciya mu. Angah bebe kita nangah yang mu. Subinari angah unu macu.
안타당 오버스톡 이동이야 우리 게 망한 닥자까 만 아수란데 보라 동거바랑데 마추랑 가나 만자 부아가 수족 우리 그리드 나송 보라 동거바 아르 싱거바랑 혹시 나송이 나만나가모 바가 수족가 수족 나송이 낙플리 베베 나가 사치니 묵자가빠 미나 가게 타사가빠 베라 앙이 보라나 가사가빠 만디고 스칸가빠 니칭고 만디고 니자만 하간보 만디고 존나급바 안타오나 속가 베벤 다오나 나송 앙코 니칭이자 나송 나모 아 베벤 드립 동안 아시모넨 맞동안 동보다도 사치니 안앙이 르페라모 구시옹보 인절가모 토니 니부 아스니 아스랑 아왔다 오면서 봐. 네 즐겁게 막 가보하. 잡아 마시자 이선 만족. 개막 안 좋고 그래.